Apabila kita nampak ada biji-biji putih-putih kecil, yang kecil ya, sekitar dahi, bawah mata banyak-banyak ya, tidak semestinya itu adalah whitehead dan confirm belum tentu ia adalah biji kolesterol. Berkemungkinan besar ia adalah milia. So dalam video kali ini saya nak bincangkan tentang milia yang selalu disalah anggap sebagai biji kolesterol. Apakah perbezaan di antara keduanya dan bagaimana cara untuk mencegah dan merawat? Milia, pernah dengar? Milia, dia bukan nama orang, ya, memang bukan. Milia adalah condition yang mana biasa sebenarnya berlaku pada kulit. Baby pun ada milia. Milia ni adalah biji-biji berwarna putih kecil yang biasanya berada di kawasan pipi, kawasan hidung, dekat dahi pun boleh ada, yang selalunya menghantui ramai orang. Milia ni tak ada masalah sangat sebenarnya, cumanya dia dari sudut kosmetik, sebab bila banyak bintik-bintik putih tu nampak tak cantik lah ya. Yang menyebabkan saya geram ni kadang-kadang ya, bila mana ada klien ataupun follower saya, dia akan tanya soalan, hantar gambar muka dengan biji-biji kecil ni, dia kata macam mana nak hilangkan biji kolesterol ini. And sebenarnya itu bukan biji kolesterol. Biji kolesterol is very different story altogether. Biji kolesterol ni sebenarnya disebabkan oleh ataupun petanda kolesterol mula berkumpul dalam salur darah. So biasanya biji kolesterol dia tidak akan berwarna putih-putih. Dia berwarna kuning dan biasanya sekitar kawasan mata ni dia ada. So apa yang menyebabkan kekeliruan ini berlaku berpunca daripada banyaknya penjual produk. Bukan semua orang tak bertanggungjawab ya. Setengah penjual produk yang tak bertanggungjawab, dia letak dekat label produk dia boleh mengubati ataupun menghilangkan biji kolesterol. Kalau dia nampak gambar orang ada biji-biji, terus dia cakap ini biji kolesterol. But actually it's not the case. It is not the case ya. Salah satu punca milia yang lain juga boleh disebabkan oleh krim muka pelembab yang terlalu thick, yang terlalu tebal, tekstur dia agak pekat. So, kawasan sekitar mata kita ni adalah antara kawasan yang mana mempunyai kulit yang paling nipis sekali. So, kalau kita pakai pelembab ataupun krim muka yang bertekstur tebal ni dekat sekitar kawasan mata kan, dia boleh menyebabkan berlakunya keadaan terperangkap pelembab itu. Itu pun boleh menyebabkan milia. Milia is actually sel kulit mati yang terperangkap dalam liang pori-pori tapi berada berdekatan dengan atas kulit. So itu yang kita nampak macam whitehead tapi bukan whitehead, tapi dia biji-biji kecil. So if you see that, selalunya itu adalah milia. So jangan salah faham lagi, sebab biji kolesterol is totally different. One is yellow, biji kolesterol, milia is whitish. Biji kolesterol ni dia macam softer, tekstur dia adalah soft. Kalau kita tekan-tekan dia tekstur dia soft. Milia ni dia berbiji-biji. So it's actually very different tau. Kalau Google tu milia tu memang boleh nampak bentuk rupa milia. So macam mana kita nak atasi milia ni pula? Sedangkan ini adalah satu keadaan yang biasa berlaku pada ramai orang. Apa yang kita perlu buat bila kita sudah dapati yang kita ada milia ya? Okey, sebenarnya milia ni sebaik-baiknya kita cegah. Tapi kalau dah berlaku, tetap ada juga cara untuk kita merawat atau memulihkannya. Walaupun mungkin tak sepenuhnya, but there is also probability yang milia ni boleh datang semula tau. So this is my advice. Sebenarnya selagi mana kita betul-betul amalkan rutin penjagaan kulit yang bagus, yang konsisten dengan produk yang betul-betul sesuai dengan jenis kulit, masalah milia ni boleh dielakkan. Kalau ada sikit-sikit tak mengapalah, dan kalau ada boleh juga kita hapuskan, hilangkan. But usually what happen is that milia ni biasa juga singgah kepada orang. Dua masalah. Pertama, rutin penjagaan kulit dia memang out lah. Itu boleh. Kedua adalah boleh singgah kepada orang yang salah beli produk. So I'm going to share with you a few tips. Number one that you must remember, untuk menghilangkan, mengurangkan dan lebih baik mengelakkan milia ini, boleh amalkan gentle exfoliation.
I have talked about many times tentang exfoliation. So, apakah produk yang bagus untuk lakukan exfoliation ni? Mana-mana produk yang ada AHA dan juga BHA. AHA contohnya lactic acid, glycolic acid. BHA contohnya salicylic acid. Now, bila sebut exfoliation, dia boleh datang dalam bentuk scrub, dia boleh datang dalam bentuk chemical exfoliation, iaitu dia boleh dicampur dalam toner, boleh ada dalam essence, ya. Dan biasanya exfoliation ini, kalau kita nak pakai, kita akan pakai secara berkala dahulu. Maksudnya dalam seminggu 2 ke 3 kali, selang-selang hari lah, ya, bukannya setiap hari berturutan. Kalau kita dah dapati kulit kita boleh menerima kekerapan itu dan kita nak tingkatkan, baru kita tingkatkan. Tapi kalau kita dapati kulit kita merengsa ataupun ada reaction yang tak bagus, kita kurangkan. So, gentle exfoliation helps to remove the dead skin cell yang berada di atas kulit. Sebab tadi Milia tu puncanya sel kulit mati yang terperangkap, ya. So, perlahan-lahan kita buat gentle exfoliation tu, so kita akan tanggalkan sel kulit mati tu. So dengan Milia tu lama-lama dia akan hilang. So this one bukannya sekali 2 kali buat Milia tu akan hilang, ya. Milia tu akan berkurangan. So you must take it as a routine yang dibuat dengan kerap lah, dengan konsisten. Okay, tu step pertama. Kedua, ini juga penting, ya. Ada pendapat mengatakan tak perlu pakai pelembap ataupun krim muka yang berbeza untuk kawasan mata. Some opinion, ya, dia suruh ambil je krim muka yang kita ada, pelembap yang kita ada. Anyway, dia kata sama je, and then pakai dekat seluruh muka, termasuk bawah mata pun boleh. But the issue is, ya, kalau kulit tu serasi tak apalah. But to certain people, issue dia adalah setengah pelembap ini, teksturnya itu terlampau tebal untuk kawasan kulit bawah mata. Kawasan mata kita ni sangat nipis tau. Antara kawasan kulit yang paling nipis sekali adalah sekitar mata. So, it require produk yang betul-betul gentle, betul-betul mudah meresap, non-comedogenic. So, if you want to buy produk sekitar kawasan mata, beli eye cream yang memang untuk mata. So, itu tip dia. Kalau kita pakai krim muka dan pelembap tu, the risiko dia untuk setengah orang memang tak berlaku pada semua orang, but we want to elakkan, kan. So risikonya adalah bila kita pakai, the texture, ya, kawasan bawah mata kita ni pula, sekitar mata ni tendency dia berminyak juga tau. So that texture, apa yang berlaku adalah bila bercampur, dia easily trap with that skin cell. So apa yang berlaku? Milia lah, mulalah ada bintik-bintik tu. So nak elakkan, senang saja, cari pelembap khusus untuk mata yang dinamakan eye cream, yang ada tekstur khusus dan nutrien ataupun bahan-bahan yang khusus untuk mata. Ketiga, kita boleh pakai produk yang mengandungi bahan yang dipanggil retinol. Now, retinol ini salah satu fungsinya adalah dia akan mempercepatkan, speed up skin cycle ataupun proses kitaran sel kulit. So, proses kitaran sel kulit ni kan, kita ada sel kulit yang baru di dasar kulit. So perlahan-lahan sel kulit yang baru ni akan naik ke atas menggantikan tempat sel kulit lama yang berada di atas permukaan kulit. So when we use retinol, we help to speed up this process, mempercepatkan proses ini. So dengan cara itu, memakai produk yang ada retinol tu boleh bantu untuk segera menggantikan sel kulit yang ada milia tadi itu dengan kulit yang lebih baik yang berada di dalam. So that's the whole idea of using retinol lah, mempercepatkan kitaran sel kulit. But however, saya bukan kata makan retinol ni kita bukan tak boleh. Retinol ni ada juga keburukan dia ataupun the weakness of it. Cumanya, especially for sensitive skin lah, cumanya kalau nak pakai, kepada mereka yang boleh pakai dengan percentage yang rendah dahulu, kemudian boleh perlahan-lahan tingkatkan. So that is how you use apa-apa produk yang menggunakan peratusan bahannya. Start small and increase if necessary. So step ketiga tadi kan, langkah ketiga ataupun cadangan ketiga saya adalah menggunakan produk yang ada retinol. Keempat, extraction, iaitu proses di mana kita pergi kepada doktor pakar kulit yang memang menyediakan perkhidmatan untuk ekstrak keluar biji-biji putih itu, milia itu. Memang ada proses begitu. Saya tidak boleh kupas lanjut sebabnya saya bukan orang yang buat extraction. But if you are worried about how your milia looks on your skin, kosmetik punya reason lah, ya. So one of the quickest way, tapi akan memerlukan sedikit duit belanja yang lebih lah kan, boleh pergi dengan doktor pakar kulit, jumpa dermatologist
ask them if they can do extraction dengan segera untuk kawasan yang ada milia tersebut. Okay, so this one memang kena jumpa doktor. Tak ada cara lain lah. Jumpa doktor, nanti dia bantulah korek-korek keluar dengan alat yang khusus dan cara yang khusus. Kalau suruh saya korek, lain jadinya ya. Yang terkorek muka tu bahaya. Last but not least, advice yang berkurun-kurun lamanya semua orang pakar kulit akan bagi advice ni, iaitu pakailah sunscreen, pelindung suria kena pakai. Cahaya UV tu kalau terkena pada kulit akan damage your skin, rosakkan kulit. So, salah satu kesan daripada kulit yang rosak adalah sel kulit mati ni nanti berlebih-lebihan lah wujud kat atas muka tu kan. Apa yang berlaku juga adalah bolehlah menjadikan dia menyebabkan sel kulit mati tu trap. Ya, jadi makin banyak masalah. Lagipun macam tadi saya bagi nasihat untuk mereka yang nak kurangkan, hilangkan, elakkan milia ni adalah pakai exfoliator kan. So kalau kita pakai exfoliator memang kita kena ikuti dengan tutupi kan proses tu dengan memakai sunscreen. Sunscreen biasanya kita pakai as the last step. So bila kita pakai sunscreen, kita lindungi kulit kita, kita lindungi sel kulit baru yang tumbuh itu, so tidaklah berlaku kerosakan kulit ataupun skin damage. Please use sunscreen. There's no other reason that I can give to you. Sunscreen ni siang hari je pakai, jangan tak pakai. Perasan tak kalau kita bincang tentang apa-apa masalah kulit kan macam milia sekarang ni, cara untuk mengelakkannya, cara untuk merawatnya, there's no other way except that you got to have a routine skincare yang konsisten diamalkan dan jumpa produk yang sesuai dengan jenis kulit. I understand the journey of mencari produk ni to find the right product for your skin tu memang quite a journey lah ya, memang mengambil masa. But still worthwhile, it's still berbaloi kerana this is for your skin ya. So kalau dah jumpa produk, amalkan dengan konsisten, Jangan ada hari rajin, ada hari tak rajin pula. Itu yang geram tu, ya. Sebab biasanya kalau kita jumpa orang yang kulit cantik, rata-ratanya adalah memang kerana konsistennya dalam penjagaan kulit tu memang tinggi. There's no lazy or off day when you want to take care of your skin. There's no off day for your skin. Alright, so do take care of your skin so you can say goodbye to milia. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.